Okay, assalamualaikum semua. Saya Camaro dari Fresco Bike. Okay, sebelum ni kita pernah review S5, S6, S7. Okay, yang ni adalah produk yang terbaru daripada Fresco, iaitu S8 Electric Scooter 4-wheel. Yang ni 4 tayar. Kita pernah review yang 3 tayar. Banyak customer minta 4 tayar, nak yang lebih stabil. Okay, inilah dia punya barang. Dia punya berat keseluruhan dia adalah 21 kg, antara skuter yang paling ringan lah. Okey, ini adalah bahagian motor. Okey, motor dia sebelah kanan Dia punya power adalah 300 watt. Ini adalah tayar belakang. Tayar belakang dia saiz 8 inci, tayar mati, tayar solid. Okey. Yang ini adalah tayar belakang untuk safety tak nak bagi terlentar ke belakang. Ini adalah basket. Okey, basket dia material besi untuk letak barang semua. Okey, ini adalah port charging Okey, port charging dia cas kat sini. Okey, pastikan benda ni selalu tertutup Untuk bahagian bateri pula, bateri dia je terletak kat sini bateri lithium 36V8Ah. okey, bateri jenis lithium berkali asid maknanya ni adalah bateri yang ringan Sebelah kiri ni kita tengok dia punya controller, ada 2 button. Okey, atas ni okey, kalau macam ni untuk ke depan, untuk reverse tekan saja. Okey, bawah ni adalah horn. Okey, yang ini adalah brake tangan. Okey, yang ni pakai brake tangan Okey, untuk sebelah kanan ni okey, kita tengok dia punya controller macam biasa, on off switch macam ni. Okey, lepas tu dia punya ni adalah ada battery indicator saja. Okey, lepas tu ini adalah throttle. Okey, throttle speed. Okey, untuk model ni dia tak ada untuk adjust speed 1 2 3. Dia kena sendiri adjust Nampak. Ni adalah handle dia. Handle dia boleh laras ikut kesesuaian Okey, dia ada nombor kat sini, nampak. Max dia sini Okey, bagi yang suka rendah boleh adjust. Okey. Lepas tu lock balik. Okey, untuk seat ni, seat dia lebar dan besar. Lepas tu material PVC, boleh turun macam ni. Okey, belakang dia ada poket kecil, boleh turun dan rendah, boleh turun dan ke bawah dia boleh laras Siapa yang berminat boleh datang ke kedai kita. Okey. Lepas tu boleh datang cuba, boleh datang test. Okey. Pada yang jauh boleh WhatsApp saya. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.